الصلاة خير من النوم. Abang, buat apa tu? Dek. Turunlah. Abang masak sikit ni, Masak sarapan. apa, bang? Wah, sedapnya. Nah, adik makan dulu. Okay, thank you, Adik makan lah abang. dulu. Ibu kat mana, dek? Ibu ada kat bilik. Abang nak bagi ibu ke? Tak apalah, ibu tak sihat. Abang nak pergi bagi makanan kat ibu sikit. Okey. Abang dah Adik. makan ke? Abang dah makan. Ni ayah adik ya. Terima kasih, abang. Adik makan dulu Abang nak pergi hantar makanan kat ibu. Okey, abang. Sekejap lagi abang datang balik ya. Okey. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi, Ibu baru bangun ni. Ya. Am ada buat sarapan sikit untuk ibu. Ibu makan tau. Susah-susah je kamu ni. Terima Alah, kasih tak banyak apalah. ya, Am. Ibu kan tak sihat. Ibu habiskan tau. Am tak nak makan sekali ke? Am dah makan dah. Ni nak pergi mana? Nak pergi cari kerja. Ibu doakan Am ya. InsyaAllah. Hati-hati ya, Am. Okey, terima kasih ibu. Nanti ibu habiskan, ibu rehat je tau. Tinggal je kat Okey. sini. Baik, Am. Am gerak dulu tau ibu. Hati-hati ya, Am. Assalamualaikum ibu. Waalaikumsalam, nak. Assalamualaikum Kak. Sini ada kerja kosong tak? Ada. Tak ada. Kak, terima kasih. Sabarlah. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Ya, Bang. Maaf kacau. Saya nak tanya sikit boleh? Boleh. Sini ada kerja kosong tak Bang? Minta maaf, Bang. Tak ada. Penuh dah. Sorry ya. Bang, terima kasih. Sama-sama.